Assalamualaikum dan hai. Selamat datang ke apps kami. Sebelum saya menerangkan tentang kit pembersihan dan servis penghawa dingin, saya akan menerangkan tentang pengenalan sistem penghawa dingin. Sistem yang biasa digunakan di rumah ialah sistem split unit. Terdapat dua bahagian dalam sistem split unit iaitu outdoor unit dan indoor unit. Terdapat 4 bahagian utama dalam sistem split unit. 3 bahagian utama berada di dalam outdoor unit iaitu kompresor, kondenser dan expansion valve. Manakala satu lagi bahagian utama berada di dalam indoor unit iaitu evaporator. Terdapat 3 komponen di dalam indoor unit. Yang pertama ialah filter. Yang kedua ialah aluminium fin. Dan di dalamnya pula terdapat blower. Seterusnya, untuk outdoor unit pula, yang pertama ialah fan. Yang kedua ialah kondenser. Yang ketiga, kompresor. Dan yang terakhir sekali ialah aluminium fin.